Tasik Cini adalah salah satu destinasi pelancongan menarik di Pahang, terletak kira-kira 250 km dari Kuala Lumpur dan 100 km dari Kuantan. Ia boleh diakses melalui jalan raya melalui Lebuh Raya Karak atau Lebuh Raya Segamat. Lokasi Tasik Cini agak terpencil dari bandar utama negeri. Namun, jalan raya yang menghubungi Tasik Cini dari jalan utama Felda Cini boleh dinaiki kenderaan sebesar bas. Tasik Cini boleh dikatakan sebagai salah satu lokasi tarikan pelancong. Ini dapat dilihat dengan kunjungan beberapa pelancong asing dari Eropah dan China ke tasik ini. Tasik Cini juga merupakan salah satu daripada 12 tasik yang berdekatan dengan Sungai Pahang di Pahang Tengah, Malaysia. Ia merupakan tasik semula jadi kedua terbesar di Malaysia selepas Tasik Bera dengan keluasan 12,565 ekar. Pinggiran tasik berkenaan didiami oleh orang asli suku Jakun. Sungai Cini yang mengalir keluar dari tasik itu mengalir ke dalam Sungai Pahang. Sungai berkenaan diempang untuk mengekalkan kedalaman tasik tersebut semasa musim kering. Walau bagaimanapun, cara ini akan mengganggu ekologi semula jadi tasik itu dan menyebabkan kematian pokok-pokok pada persisiran tasik disebabkan oleh kenaikan aras air. Tasik ini juga terkenal dengan musim bunga lotus dari bulan Jun hingga September. Tasik Cini juga masyhur dengan bunga teratainya yang berkembangan. Kami berkesempatan menginap di Lake Cini Resort, merupakan satu-satunya resort yang terletak di dalam kawasan Tasik Cini yang boleh ditempah melalui internet. Resort ini menawarkan pelbagai kemudahan dan perkhidmatan termasuk restoran, bilik penginapan, talian internet tanpa wayar di tempat awam, tempat letak kereta dan juga perkhidmatan bot. Setiap bilik tamu dihias dengan elegan dan dilengkapi dengan kemudahan-kemudahan yang berguna. Antara aktiviti-aktiviti yang disediakan di resort ini ialah merentas hutan, menaiki bot tinjau, memancing, berkhemah, memberi makan ikan, menaiki kuda dan berkayak. Pihak Kerajaan Negeri Pahang telah memperuntukkan tanah seluas 10 ekar di pekarangan Tasik Cini untuk dijadikan tempat pembangunan Kompleks Pusat Penyelidikan Tasik Cini atau akronimnya PPTC yang dikendalikan oleh Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM. Tasik Cini Resort mempunyai penginapan untuk para pelancong yang ingin menikmati alam semula jadi di Tasik Cini. Yang kami sediakan adalah dua jenis bilik, iaitu standard dengan deluxe room, dan kami mempunyai satu restoran yang memuatkan seramai 80 orang dalam satu masa. Lepas tu kami mempunyai jeti bot yang boleh terus melihat tasik, dan kami juga mempunyai aktiviti seperti menaiki bot mengelilingi tasik, melawat kampung orang asli dan sebagainya. Yang meminati alam flora dan fauna atau ingin lari daripada kesibukan kota, Lake Cini adalah tempat yang bagus beristirahat untuk daripada kesunyian untuk menikmati alam flora dan fauna. Saya mengalu-alukan kedatangan tuan-tuan untuk menikmati dan berhinap di Tasik Cini Resort. Jalinan di antara Kerajaan Negeri Pahang dan UKM dalam penubuhan PPTC
adalah selaras dengan tuntutan pelaksanaan dasar-dasar yang terkandung di dalam Rancangan Fizikal Negeri Pahang 2001 hingga 2020 dan Rancangan Tempatan Daerah Pekan 2002-2015 dalam pembangunan lestari dan pemuliharaan Tasik Cini sebagai kawasan sensitif alam sekitar. Tasik Cini pernah dikaitkan dengan sebuah legenda mengenai seekor naga yang dipercayai tinggal di tasik ini. Merujuk kepada legenda orang asli tempatan, tasik tersebut didiami oleh seekor naga yang dikenali sebagai Naga Seri Gumum atau dalam bahasa lainnya, ia dikenali sebagai Raksasa Loch Ness Malaysia. Ia dipercayai mengandungi satu bandar purba seakan-akan di Khmer, Kemboja yang terletak di dasar tasik berkenaan. Suku orang asli yang tinggal di tebing tasik menjadi tarikan pakar pengkaji bahasa kerana bahasa mereka mempunyai kaitan dengan bahasa Khmer, Kemboja yang menjadi asas kepada teori bahawa penduduk asal Melayu telah turun dari kawasan utara ke selatan. Lokasi Tasik Cini tak jauh dari bandar juga sebenarnya. Lebih kurang 1 jam perjalanan kalau daripada bandar Diraja Pekan. Lagi di Tasik Cini ada banyak aktiviti selain daripada kita dapat menaiki bot bersia-sia di kawasan Tasik Cini, sekitar kawasan Tasik Cini. Kita ada perkampungan tradisional asli. Ada tak silap saya dalam 5 kampung kot yang terdekat yang kita boleh lawati menaiki bot. Dan ada juga yang boleh kita akses melalui jalan raya, iaitu Kampung Tasik Gumum. Okey, yang seronoknya dah tentu orang kenal Tasik Cini ni dengan legenda Naga Tasik Cini. Wallahualam, mitos ataupun realiti, tapi boleh datang sendiri untuk kita tengok tempat-tempat peninggalan yang dikatakan ada laluan Naga Tasik Cini, Snake Hole. Yang tu kena naik bot lah untuk pergi ke sana. Saya alu-alukan kedatangan anda ke Tasik Cini untuk merasai dan mengalami sendiri pengalaman anda di sini. Peneroka Inggeris R.G. Kant pernah mengatakan bahawa berkemungkinan besar wujudnya sebuah kota pentadbiran di pedalaman negeri Pahang. Aktiviti pertama yang kami lakukan ialah menuju ke kawasan bunga teratai. Tasik Cini terkenal dengan kawasan paling banyak bunga teratai. Di sini, anda boleh makan biji bunga teratai, rasanya sedap, lemak-lemak manis tetapi ada sedikit kelat. Setelah 10 minit di sini, kami memulakan perjalanan ke perkampungan orang asli Tasik Cini. Inilah Kampung Cendahan, perkampungan orang asli di pinggir Tasik. Di kampung ini terdapat 5 buah rumah. Mereka menjalankan aktiviti perniagaan dengan menjual beberapa hasil kraftangan, akar kayu, tongkat ali dan ubat-ubatan tradisional. Aktiviti menyumpit untuk pelancong juga diadakan di sini. Tasik Cini menawarkan persekitaran yang tenang dan damai di sebalik misteri dan legenda zaman berzaman yang tiada jawapan hingga kini.
Pada tahun 1996, masa tu saya bawa Cineng daripada Melaka lah, anak beranau. Lepas tu pusing je tu. Tengok pukul 2 lah tengah hari. Masa tu bulan puasa. Dia tiba dekat Teluk Nibong sana. Panjang lah. Dia penik. Anggaran yang tertimba tu lebih kurang 20 kaki lah. Di atas permukaan air gitu. Saya perhati perempuan ni pucat muka habis anak-anak dia. Mungkin dan lah dia ambil gambar juga kan. Lepas tu saya suruh Datuk tenggelam anak cucu takut anak itu. Lepas tu saya pembalik ke resort tu. Anak saudara saya ada kan tengok. Dia kata buat apa pula koksu ni duduk situ dia kata. Saya cerita lah. Itu pengesut dia. Ternyata semua cerita yang tercipta di Tasik Cini kini hanya tinggal cerita legenda oleh penduduk masyarakat di sini. Sejauh mana kebenaran dan kesahihannya, ianya tidak terjawab sehingga kini. Namun keindahan alam flora dan fauna di Tasik Cini sememangnya cukup mencabar dan menyeronokkan bagi pencipta alam dan para pemancing. Dengan kemudahan perkhidmatan yang disediakan oleh pihak resort, ianya pasti berbaloi dengan harga yang dikenakan begitu berpatutan berbanding pengalaman yang tidak dapat diperolehi di tempat-tempat yang lain. Pelbagai sumber tasik boleh dijadikan sebahagian daripada sumber pendapatan bagi penduduk masyarakat setempat. Keindahan dan keaslian suasana alam semula jadi harus dipelihara sebagai salah satu aset negara. Dengan pembangunan yang tersusun di persekitaran tasik, ianya mampu menjana unjuran sektor pelancongan negara. Nantikan episod yang akan datang dengan karya yang lebih menarik di samping informasi terkini yang boleh dijadikan bahan rujukan bagi anda yang ingin meneroka destinasi-destinasi pelancongan di Malaysia. Tiga destinasi akan terus mengupas dan meneroka keunikan dan keindahan Malaysia.